untuk intro signals and system, kita start belajar dulu berkenaan dengan types of system, jenis-jenis sistem. So jenis sistem seperti yang kita umum ketahui ada dua jenis. Satu ialah analog system dan satu lagi adalah digital system. So kita tengok dulu analog system macam mana. So sistem yang analog, dia sistem, so dia duduk di tengah-tengah lah. So dia ada input dan juga output. So sebabkan dia adalah sistem analog, maka input dia, masukkan dia ialah jenis analog. So input analog ini bermaksud signal analog. Yang menjadi input ni sebenarnya ialah signal jenis analog. So signal jenis analog masuk dalam analog system, diproses, maka dia akan keluar sebagai output jenis analog. So output jenis analog ni sebenarnya ialah signal analog lah. So masuk signal analog sebagai input dan keluar signal output dalam bentuk analog. Okay. So mari kita tengok pula untuk digital system. So digital system sama juga macam sistem analog tadi, dia adalah sistem. So bila ada sistem maka dia akan duduk di tengah-tengah. So digital system ni actually kita memerlukan signal analog juga sebagai input, sebab di dunia kita sekarang ni, di alam semula jadi, alam kita di luar sana tu semuanya dalam bentuk analog. Digital adalah bentuk dalam macam komputer, alat-alat elektronik dan sebagainya. So di dunia kita ini, alam kita ini adalah dalam bentuk analog. So sebelum dia masuk ke digital system tu, actually input dia yang asal ialah dalam bentuk analog. So signal dia adalah signal analog. So bila dia analog, kita terpaksa tambah satu barang sebelum digital system, iaitu ADC. A stand for analog digital converter. A for analog, D digital, C ialah converter. So apa yang buat ADC ni? ADC ni dia convert analog menjadi digital. Dia convert apa? Signal analog menjadi signal digital. So selepas dia convert signal analog menjadi signal digital, maka terhasillah digital input di sini. So barulah input itu menjadi digital. Bila dia jadi digital, baru dia boleh masuk dalam sistem digital. So bila masuk dalam sistem digital, maka dia akan keluar menjadi digital output. So silap lah di sini, sebenarnya dia adalah digital output. So bila digital input masuk dalam digital system, maka menghasilkan digital output. So bila digital output ni, kita nak keluarkan output, nak jadikan dia sejenis signal yang boleh kita guna, maka kita terpaksa convert balik dia menjadi analog. So sebab itulah kita tambah lagi satu sistem yang bernama digital analog converter. Apa yang dia buat? Benda ni adalah dia convert signal digital itu tadi menjadi analog, maka last kali output, maka terhasillah output jenis analog. So output ni ialah apa? Signal. Okay. Tadi kita dah belajar pasal jenis-jenis sistem. So sekarang kita akan belajar pula jenis-jenis signals. So barulah kita akan tahu apa itu signals and system. Tadi kita belajar pasal sistem, sekarang pasal signals. So signals pun ada dua jenis, satu analog dan satu digital. Ialah tadi kita dah belajar signal analog masuk sistem analog. Signal digital masuk digital punya sistem. So kita tengok yang pertama dahulu, iaitu analog signal. So analog signal ini bila kita belajar dalam signal and system punya subjek, kita panggil dia continuous time signal, di mana amplitude can take any value in continuous range. Apa maksud dia? Maksud dia ialah dia punya amplitude. Amplitude ini kita panggil dia nama lain ialah
nilai. Nilai apa? Nilai signal itu. So dia continuous. Continuous di sini bermaksud dia sentiasa macam tu. Okay, dia sentiasa ada, continue sahaja. So value dia tadi continuous range. Value tadi itu apa? Value ialah amplitude. Nilai itu sebenarnya adalah amplitude. Amplitude ialah tinggi kita punya signal. So kat sini kalau tinggi dia kosong, so kosong. Bila dah naik sikit maybe 0.1, 2, 3 sampai di sini 0.5. Naik lagi 0.6, 7, 8. So dia continuous. Kita track dia every movement. So dia punya value continuous range. Daripada kosong start sini naik 1, 1.5, 1.6, 7, 8, 2, 2.5, 3.5. Maksimum dia maybe 3.7 macam ni saja. Kemudian dia akan turun. So ini signal jenis analog. So signal yang kedua ialah jenis digital signal. Dalam subjek signal and system, digital signal kita panggil dia discrete time signal. Discrete time signal ini dia hanya ada discrete set of value. This A dengan B ini adalah sejenis signal yang sama. Beza dia ialah A ialah continuous dan B digital set of values. Dia mana dia tak ambil semua daripada awal sampai akhir macam continuous range tadi. Dia hanya ambil sampel. Kita panggil dia hanya ambil sampel. Sampel apa? Kita panggil dia set of value. Dia pilih-pilih. So dalam kes ni dia ambil 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 dia ambil. So 17 ni lah dia panggil set of value. So itu kita panggil dia discrete signal. Kalau nampak jenis batang-batang ada bulat ini, maka itu adalah discrete signal. Kalau nampak jenis signal yang ada line macam ini, kita panggil dia continuous signal. Ataupun kita panggil dia huruf pendek CT, continuous signal. Itu analog. Dan untuk discrete signal, untuk digital, kita panggil dia discrete time signal. CT adalah continuous time signal, DT adalah discrete time signal. So ini discrete time, ini continuous time. So kalau discrete time signal dia ada value macam tadi, cuma sebabkan dia ambil sampel 17 sampel, maka sampel pertama nilai dia 0, 0, 0. Nilai ini kita kena tengoklah berapa kat sini. Sini maybe 0 point something. Sini maybe 1.5, sini 2.5, so yang ni 3 point something. Dia tak ambil semua range macam continuous time itu tadi. So ini adalah type of signal. Okay, kita dah belajar signal ni ada dua jenis. Satu continuous time signal iaitu analog punya signal. Dan satu lagi adalah DT, discrete time signal, di mana ni adalah digital punya signal. So kalau kita tengok bentuk dia dalam subjek signal system ini, macam saya kata sebelum ini, dia adalah bentuk line. So bila dia bentuk line begini, dia adalah continuous time. Bila dia continuous time, maka signal XT ini nama signal. Signal ini adalah XT, dia bentuk macam ni, sine wave. So continuous time punya signal, nak kenal dia bila kita tengok dalam secara grafik, satu dia adalah bentuk line dan second ialah dia adalah T. Signal dia X ni adalah signal tapi dia dalam bentuk T. T di sini. T di sini. Bila dia dalam bentuk T, maka dia adalah continuous time signal. So kita tak akan confuse. Bila kita tengok discrete time signal, yang pertama kita tengok satu dia adalah jenis batang-batang. So dia ambil beberapa sampel. Dalam kes ini 1, 2, 3, 4, 5, 6 sampel lah dia ambil. Signal yang sama sebenarnya, tapi satu ni signal continuous time, yang ni adalah discrete time. So discrete time dia ambil sampel di sini, dan yang dia sejenis batang-batang kalau kita nak tengok, nak kenal dia. Dan satu lagi cara, yang pertama kita tengok dia jenis batang-batang, yang kedua kita tengok dia XN.
signal dia X tapi dia dalam bentuk N. Tadi signal dia ialah X signal tapi dalam bentuk T. So bila bentuk T continuous time, kalau bentuk N discrete time. Itu cara kita nak kenal. Dua cara. Satu, kita tengok garisan dia sama ada garis ataupun dia adalah pacak-pacak batang-batang macam ni. Kalau batang-batang macam ni, discrete time. Garis, continuous time. Second, kita tengok X dia. Kalau dia T, maka dia continuous time. Kalau dia N, dia adalah discrete time. So, batang-batang ini ada value. So, kalau kita convert ini pergi ke kanan, ini bukan signal yang sama, tapi just nak tunjuk batang ini ada nilai. Signal tak sama sebab signal ini, yang ni kiri dia ada positif, kanan negatif. Tapi yang ni dia ada campuran positif negatif. So dalam kes ini kalau N, dia nak beritahu Xn tu apa. So N ini adalah sampel yang keberapa. Dia akan nak tunjuk sampel yang keberapa. Dalam kes ini, sampel yang kosong. Kosong di sini. Sampel kosong, ini nilai dia. Okey, ini nilai dia. Sampel yang pertama, X1. Sampel N1. Ni N sama dengan 1 bermaksud ini yang satu punya batang. So, ni N2 bermaksud signal yang sampel yang kedua. So, yang ini N sama dengan 3. So, yang ini N sama dengan negatif 1. Ini ialah N sama negatif 2. Yang ini ialah N sama dengan negatif 3. So, ini ialah discrete time signal.